在嘛干。Dan baru nak turun ni lebih kurang dekat Padang Tengku ni, tengok ni yang makan kedai-kedai macam ni, parking jaga-jaga. Kedai tu dia ada sediakan parking untuk kereta, lebih baik parking kat dalam malam. Lori sekarang mata lebar ke apa ke, kena kereta Tuhan. Kuala Lipis, itu kedai apa tu? Parking kedai apa dekat kedai ni depan ni kan? Sini. Lepas hantar Mak Fikri di Kuala Lipis, rakan Facebook dah lama kami berkawan. Dia tolong drive dari Kecau ke Macang, okay. Dan daripada Macang semula hingga ke Sungai Yu, okay. Nanti boleh tengok video di channel beliau, nanti aku bagi link dalam description dengan end screen nanti, ya, yeah. Video perjalanan daripada Kecau malam tadi hingga ke Macang, Simpang Macang, Petron. Lepas tu perjalanan baliknya daripada Simpang Petron di apa, Simpang Macang di Petron tu hingga ke Sungai Yu. Sampai di Benta kurang 10.13 malam. Jalan basah, hujan banyak.
sebelum 11 malam dah mengantuk, badan penat sebab masa rehat, masa tidur kurang. Nope.